beli barang, orang yang anda berhubung tu kata boleh COD, you all perlu hati-hati. Hi guys, assalamualaikum everyone. Dapat inquiry nak beli seluar Alora. Kemudiannya rasa tak confident. Katanya sekarang ni banyak scam. Dia tanya kalau ada COD, dia tak ada COD. Mana cara kita nak order kan? Order Alora pants daripada distributor yang sah macam kami ni. Kerja kami untuk memastikan proses nak order berjalan dengan lancar ya. Sebab untuk dapat harga member, beza harga member dengan harga non-member ni ketara. Bila dia dah berminat, dia akan definitely nak harga member lah. Untuk you mendapatkan harga member, you perlu diintroducekan oleh distributor ataupun member yang lain. Kita akan bagi you all link. Dalam link tu, dia akan ada requirement yang diperlukan seperti scan IC, bagi account number dan sebagainya lah. Saya nak explain dulu pasal IC. IC ni kita menggunakan sistem eKYC. Bila kita bagi link dan bila dia buka link tu, dia nampak nak minta IC, diorang akan trigger lah. Yelah, betul lah tu. Bukannya boleh nak bagi IC macam tu je. Kami sebagai distributor memang betul tak dibenarkan untuk minta IC orang. Sebab tu kami tak minta. Sebab tu kita bagi link tu, everything kena buat sendiri. Kita ada juga kakak-kakak, abang-abang yang tak pandai lah online-online ni. Ada yang sampai cakap, okey lah, akak ambil gambar IC akak, akak hantar dekat you, you tolong buatkan. Tak boleh guys, kita tak boleh buat. Itu yang bahaya. Kalau you boleh bagi IC you macam tu je pada orang melalui, itu bahaya je. Sistem eKYC yang BE International gunakan ni adalah sistem yang sangat selamat. Sistem yang dia bayar ya, mahal ya guys ya, bukan sistem yang murah ya. eKYC ni adalah sistem yang gunakan oleh bank-bank, institusi-institusi keuangan. Jadi eKYC ni you all boleh lah guna. Ya, faham. Account number ni pun bahaya. Pernah kena scam dengan cara dia bagi account number dia pada orang kan. Tak wajib nak letak account number pun tak apa. Company nak bagi rebate, kalau rebate dah banyak nanti, kalau ada account number, company akan terus masukkan dalam account. Kalau tak ada account number, company akan simpan. Jadi bila nak update account number, dia macam leceh sikit lah. Company pun needs to verify. Bila order melalui kami yang memang tak ada COD, barangan akan dihantar direct daripada BE International punya warehouse, direct kepada you guys. Kerja kami sebagai orang yang perkenalkan you, kita bagi link tu, you register link sah yang diberikan oleh syarikat. Kami ni adalah umpama consultant. Nak beli tu nanti, nak ukur Alora pants macam mana cara, size apa nak ambil, katakanlah bila pakai rasa macam ni. Kamilah orangnya yang you guys akan datang balik untuk tanya. Kita ni macam you all punya servicing consultant, merangkap business partner sekiranya you decide untuk buat BE International ni sebagai business. So, saya harap itu menjawab. Oh, lagi satu kan, sekiranya you all nak beli barang, orang yang anda berhubung tu kata boleh COD untuk barangan BE International ni, yang itu you all perlu hati-hati. Bye guys.